إياك نعبد وإياك نستعين إلى الصراط <سؤال> صراط الذين <سؤال> أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل من لساني يفقه قولي يفقه قولي يفقه قولي اللهم دل. اللهم يا مسبب الاسباب ويا فاتح الابواب يا سامع الاصوات ويا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات اجعلنا من الناجحين اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم انك عفو كريم تحب العفو واعف عنا اموالدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا ودعاءنا وتخشعنا وتضرعنا وتعبدنا ودم تقصيرنا يا الله يا ارحم الراحمين

InsyaAllah, kita akan teruskan pengajian Fekah dalam surat yang keempat bersama Ustaz Muhammad Anfiah bin Haji Hussein. Ya Ustaz? Eh? Ya, ya, ya. Sekarang, saya minta Ustaz Mempersilakan مشكور إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلًا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلًا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقنا توفيق الصالحين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلًا. wal an tatajadul hazna idha shi'ta sahlan insyaallah uh, kita sambung balik uh, pengajian uh, kitab ar-risalah al-jami'ah wat-tadhkiratun nafi'ah yang dikarang oleh Habib Ahmad bin Zain bin Alawi Al-Habashi rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wa naf'ana Allahu bi 'ulumihi fid daraini. amin uh, terima kasih kepada uh, saudara pengurusi majlis uh, tidak lupa juga kepada semua pihak yang terlibat uh, dalam program daurah kitab Ar-Risalah al Al-Jami'ah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi ganjaran dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengurniakan kepada kita keikhlasan dalam semua perkataan dan perbuatan kita. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita muka soal apa? Tadi tak bagi. 6 lah. Mutlak. Pukul mata kau wuduk pula. Okay. Mubutilatul sadah. Kita <clears throat> sambung perkara hak yang membatalkan sembahyang. Katanya mubutilatul sadah. Perkara yang membatalkan sembahyang. Wa yubutilus sadata al-kalamu amdan walau biharfaini wa nasian in kathur ويبطلها العمل الكثير كثلاث خطوات والأكل والشرب وانكشاف العورة إن لم تستر حالا ووقوع النجاسة إن لم تلق حالا من غير حمل ويبطلها سبق الإمام بركنين فعليين وكذا التخلف بهما بغير عذر ولا تصح الصلاة خلف كافر وامرأة وخونثاً. أه، بركاري بركريا من بتلكم صلاة المسلمين ان الله سبحانه وتعالى Uh, sembahyang adalah suatu ibadat yang ada syarat-syarat dan rukun-rukunnya. Dan di sana ada juga perkara-perkara yang membatalkan solat tersebut. Dengan mak maksud ketika kita sedang solat, tiba-tiba berlaku salah satu daripada perkara ini, tanpa ada uzur syar'i. Ha, di, di sana ada benda yang diberi kemaafan oleh syarak, walaupun untuk orang biasa batal solat tapi ada untuk orang tertentu tidak batal solat ada ha jadi di sana ada perkara-perkara di sana ada perkara-perkara di sana ada perkara-perkara yang mana apabila berlaku perkara ini ketika kita sembahyang maka batal sembahyang kita kita kena sembahyang semula katanya perkara-perkara yang membatalkan solat yang pertama berkata kata dengan kadar dua huruf atau lebih sama ada dengan sengaja ataupun terlupa di, di dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut in hadhihi as-salah la tasluhu fiha shay'un min kalamin nas sesungguhnya sembahyang ini tidak layak di dalamnya sesuatu pun daripada kalam manusia pada awal Islam Orang hak yang sembahyang dia boleh bercakap. Allahu akbar, buat benda-benda hak -benda yang penting, benda-benda hak -benda yang rukun dan boleh cakap. Cakap dengan kawan-kawan sebelah. Maka lepas daripada turun ayat waqumu lillahi qanitin, maka para sahabat diperintah supaya diam di dalam sembahyang. Ketika ada orang bercakap dalam sembahyang, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut bahawasanya sembahyang ini tidak layak sesuatu pun daripada kalam manusia. Tengok kata Rasulullah, "Inna hadhihi as-salata la tasluhu fiha la yasluhu fiha shay'un min kalam an-nas." Sesungguhnya sembahyang ini la yasluh, tidak layak di dalamnya shay'un sedikit pun. Dia shay' i. kalau orang belajar bahasa Arab dia panggil isim nakirah. Sebelum daripada dia ada nafi, ada uh, la nafiah. Ada nafi. Dia nakirah jatuh selepas daripada nafi. Dia memberi faedah umum. Maksudnya, sikit ke, banyak ke, asal kata kalang manusia, memang tak layak. Kalau perkataan tu perkataan manusia, memang tak boleh. Maka ulama kaji-kaji, ternyata perkataan yang diungkapkan oleh manusia, sekurang-kurangnya terdiri daripada dua huruf. Maka apabila orang tu, orang tu, dia sengaja bercakap, <coughs> uh, dia sengaja bercakap dalam sembahyang, kalau percakapan dia saat itu boleh diajar dengan dua huruf, maka batas mayang dia. Manakala satu huruf tak batas mayang. Melainkan, ada melainkan. Melainkan satu huruf perkataan yang diajar dengan satu huruf yang memberi faham. Yang ada makna. Di dalam bahasa Arab, ada beberapa kalimah dalam bahasa Arab. Yang mana satu huruf dia memberi makna. Sebagai contoh, qi, i, fi. Lepas itu ada makna dia. Baik, yang pertama berkata-kata dengan kadar dua huruf atau lebih, lebih daripada dua huruf. Sama ada dengan sengaja ataupun terlupa. Ini ni, ha ni, ha ni silat ni. ni terjemah silat ni. Ha ni silat ni. Ada baik sebelum ni. Baik kidah. Pernah baik Ha ni terjemah hang silat ni. Ha kita tengok orang yang Arab ha? Al kalamu amdan. Kalam bercakap dengan sengaja. Bercakap dengan sengaja dalam sembahyang batal. Orang telepon, kering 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 kering. Kita pun akak telefon. Sengaja eh. Kita sedar. Kita tengah semayang. Sengaja akak. Kita sedar kita tengah semayang. Eh tengah semayang eh. Kat Gia telefon. Nak tak mula? Bukan je. Ya? Tengah semayang eh. Kat Gia telefon. Sikit je cakap. batas semayang. Okey boleh faham? Ataupun. Akak telefon kata. Semayang eh. Semayang. Kau buat semayang aja, Batal tak semayang? Batal. Faham? Sebab perkataan sembahyang saat ni tu lebih daripada dua huruf. Okey boleh faham? Baik. Walau biharfain, walaupun dengan dua huruf. Cakap dengan sengaja walaupun de dengan dua huruf. Walaupun dua huruf. Maksudnya perkataan yang keluar daripada mulut dia kalau nak ejer dua huruf je. Pendek ingat lah, kalimah tersebut? Batas bayang. Dia dua huruf ni faham ke tak makna tak kira. Okey boleh faham. Tapi kalau satu huruf dia tidak membatalkan sembahyang. Kerana kebanyakan penyusunan kalimah dia tidak ada satu huruf melainkan kalimah-kalimah yang sedikit maka hak yang sedikit tak kira lah melainkan kalau dia memberi maksud atau ada ada makna bagi kalimah kalimah tersebut contoh dia ti leher olehmu ti adalah fa'il amar daripada waqa yaqi waqaya ti leher oleh ya amanu, ya amanu hu anfusakum olehmu akan di kamu qi ha. Ku. qu tu jamak maksudnya waw dhamir hendaklah kamu memelihara kan qi engkau baik i fi wa nasian terlupa in jika banyak jadi sekarang ni bercakap di dalam sembahyang dia terbahagi kepada dua yang pertama dengan sengaja yang keduanya dengan terlupa kalau dengan sengaja banyak ke sikit ke batas sembahyang. Tapi dengan syarat hak sikit saat ni tu boleh diaje dengan dua huruf. Satu huruf dak batas melainkan kalau sekiranya dia memberi faham. Satu huruf tu ada makna. Manakala kalau terlupa, terlupa dia dalam sembahyang. Faham? Ataupun dia jahil hukum. Ha, dan dia hidup jauh daripada para alim ulama' ataupun dia baru memeluk Islam. Maka di maafkan. Di maafkan untuk untuk dia kalau banyak. Eh silap kalau banyak di maafkan pula. Kalau lupa silap mula-mula Kalau lupa. <laughs> Wa nadhiyan kathur. Kalau lupa kena tengok sikit ke banyak. Kalau sikit di maafkan, kalau banyak tidak di maafkan. Ha. Nah Sebab pernah terjadi di zaman Rasulullah yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang dua rakaat. Zahu ataupun ashoh. Begitu disebut dalam hadis. Rasa semayang dua rakaat. Yang pada asalnya berapa rakaat? Empat. Maka ada seorang sahabat yang dikenali sebagai Zul Yadain. Ada seorang sahabat yang dikenali sebagai Zul Yadain. Oh, sahabat lain senyap belaka. Sahabat lain nak kata benda. Tapi ada seorang sahabat Zul Yadain dikabur kepada Rasulullah. Semayang ni jadi kosong ke ataupun mulut pun wahai Rasulullah. Rasulullah kata kedua-dua tidak. Adik kata Salah satu daripada kedua itu berlaku. Maka sahabat tanya sahabat yang lain. Apakah betul hak yang dikatakan oleh Zuliyadain? Yadain? Sahabat lain kata ya. Maka Rasulullah sambung balik sembahyang tersebut. Rasulullah dan para sahabat yang lain. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dia bercakap kerana dia lupa dia. Maksudnya dia ingat dah selesai dah sembahyang. Dia, dia tidak mengetahui dia masih lagi berada dalam sembahyang. <coughs> Manakala sahabat lain tidak mengetahui hukum. Okey jelaskan. Maka ketika itu di dimaafkan <tuh> ketika itu di dimaafkan sebab sikit. Ha, ukuran ukurang sikit adalah percakapan yang pernah berlaku di antara Rasulullah dan Zul Yadain dan sahabat-sahabat yang yang lain. Ah ha, tu sikit ya, tu. Anisqada tu. Ha, kalau cakap sampai ke 15 minit, akak telefon wow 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 cakap. Ah ha, aku tengah sembahyanglah tu batas bayang. Baik. Ha, jadi percakapan dengan sengaja walaupun dengan dua huruf dan lupa kalau sekiranya banyak. Jadi bermakna kalau sikit lupa batal tak? Tak batal. Ha, baik. Katanya wayu batil wa hal amalul kathir. Eh, kita kita baca dah Arab tadi kan. Ha tu kena baki ah. Ya. Yang pertama tu kena baki. Ha, terjemahan tu tersilap tu. Ha, tersilap tu tersilap teruk tu. Ha, tersilap teruk tu. Tersilap. Terjemahan tersilap. Ha, mungkin masa edit saat ni. Ha, orang terjemah tu dia pandai bahasa Arab tapi mungkin masa dia edit. Uh, tanpa dia sedari. Kadang-kadang uh, dia -kadang, uh silap uh, padang. Uh, gitu lah. jadi. Yang keduanya pergerakan yang banyak. Seperti melangkah dengan tiga kali langkah. Uh, antara perkara yang membatalkan sembahyang adalah pergerakan yang banyak. Seperti melangkah dengan tiga, laki, tiga kali langkah secara berturut-turut. Kalau tidak berturut-turut, tak, tak batal. Jadi dalam mazhab Imam Syafi'i pergerakan yang banyak dengan anggota yang besar tiga kali berturut-turut ia membatalkan sembahyang. Masalah bergerak yang banyak dalam mazhab Imam Syafi'i sama ada sengaja ataupun terlupa batas sembahyang. Ha, tapi kalau uh, benda tu uh, benda bukanlah pilihan dia. dia kita ada af'al ikhtiyariyah dan kita ada af'al idtirariyah. Kita ada perbuatan ikhtiyariyah, perbuatan hak yang pilihan kita. Dan kita ada perbuatan iltirariyah, perbuatan hak yang bukan pilihan kita. Orang hak yang tidak biasa. Orang hak yang tidak biasa jadi itu imam. Ketua tak jadi itu imam? Orang tak biasa. Mi mula-mula jadi itu imam ketua tak? Ketua tak? Ketua, ketua. Ketua pada lutut. Zo so, kalau misalnya orang suruh jadi tu imam mula-mula uh, dulu Zo so, mula-mula jadi tu imam, Zo jadi tu imam dah lah ni kan. Mula-mula jadi tu imam dulu ketau ke tak? Ketau, Dak ketau. <tuk> Anak kalau mula-mula jadi tu imam dulu, orang suruh jadi tu imam Jumaat, jadi khatib gitu ketau. ketau. Allah kata sudah macam ke nak kiamat ke Rasa <tuk> macam ke um, dia uh, gepa bumi ke Ketau, ketau sungguh, dak akan awak. Tak teruk sungguh ketau. Dah ketau dak tahu apa kali. Ketau. Dan ada orang jenis nyakit ketor, goyang kali semayang. Bosing ketang gitu. Hal itu dipanggil perbuatan dia. Iqtiraria. Hal itu tidak menjadi masalah. Ia tidak membatalkan semayang. Ia perbuatan yang membatalkan semayang adalah perbuatan ikhtiaria. Kita ada perbuatan iqtiraria dan kita ada perbuatan ikhtiaria. Baik. Pergerakan yang banyak seperti melangkah dengan tiga kali langkah. Tapi bukan semata-mata tiga kali langkah kena kena kena, kena letak tiga kali langkah secara dia berturut-turut. Jadi kalau 20 kali langkah sekali pun tapi kalau tidak berturut-turut batal tak sembahyang. Tak. Faham? Dia duduk soh yang kelapang. Masbuk dia. Tiba-tiba soh pertama keluar. Soh kedua keluar. Soh ketiga keluar. Sampai ke soh ketujuh keluar. Batal belakang. Silap makam dia. Ketuk belakang tengah sembahyang. Tinggal dia soh kelapang. Jadi sunat dia berada dalam belakang imam. Jadi berjalan daripada sof ke lapang pergi belakang tu imam masuk sof yang pertama. Berapa lakoh? Ha. Oh. Satu sof mungkin dua lakoh setengah lebih kurang. Faham? Jadi bermakna banyak lakoh. Berapa puluh lakoh? 20 lakoh lebih kurang kan? Nak ke siapa ke yang pertama? Dah lebih daripada tiga lakoh. Boleh ke tak boleh? Tapi jangan bertuk-tuk. Dua lakoh berhenti. Dua lakoh berhenti. Dua lakoh berhenti. Jangan jalan macam orang yang tak semayang. Faham? Jadi kita kena buat. Kalau orang tengok kita, oh orang semayang gitu. Jangan kita buat. Mana semayang gedok. Siapa kau orang tengok lagu tu? Okey jelah. Okey, Okay, pergerakan yang banyak seperti melangkah dengan tiga kali langkah. Yang ini secara berturut-turut. Makan. Minum. Dah gerak sebab tu Imam baca panjang sangat semayang terawih. Uh, jadi spend the high. depan uh, pak suju uh, pak suju. Uh. Jadi teko suju nak bangun ke rakaat yang kedua tu dang tengok air sekejap. Ah <laughs> singgah sekejap tengok air tu RNR ah. kira-kira masa duduk istirahat pun apa. Ada istirahat kan rehat kan. Uh, jadi kira pakai minum air tu sekejap uh, bangun pula. Hmm. ataupun bawa coklat tak dalam poket. Uh, jadi panjang sangat tu imam baca ni puas agak tu saja. Uh, jadi kalau duk coklat dalam mulut rasa duk ngatuk kan? Okay? Boleh ke duk gitu? Tak boleh. perbuatan tersebut adalah haram. batas mayang. Uh, terdedah aurat. Terbuka aurat. Uh, terbuka aurat. Dia terbuka, membuka, kita membuka. Me, ya gini. <coughs> dia aurat, kadang-kadang kita yang buka dengan sengaja. Itu batas. Sebab kita sengaja buka aurat. Kalau terbuka aurat, dia inkisyaf maknanya terbuka. Terbuka aurat tanpa disengajakan. Angin ke. Kita sembahyang pakai kain. Kipas duduk belakang. Kipas, kipas besar. Kipas, kipas, kipas dia kipas setengah hop besar. Otak atas latar. Dia pasang nombor lima. Kita duduk kain, getuk. Oh, naik. Ngujur pakai spender. Oh, tutup terus. Nak bangun pun susah. Okey, contoh kan. Okey, itu terbuka. Adakah kecuaian kita? Tidak. Ha, jadi, batal tak semayang? Kata ulama, batal semayang kalau kita lelok gitu. Tapi kalau kita tutup selalu, tak batal. Sebab tu dia kata dia terdera aurat namun tidak bersegera menutupnya. Kalau bersegera menutupnya, tak batal. Ha, pau kipah mari tu. Saya lelok kain tu. Oh. Nampak habis, perha-perha. Hmm, dia kata lelok ke dia lah. Lelok nah, ke dia lah. hmm, Malah nak tutup-tutup. Hmm, biar. Nanti kita bangun kat pergi. Uh, daripada sujud. Uh, tutup diri kau. Uh, lock dulu. Ha, lah. biar nak buka masa rock, masa sujud. Oh. Batal tak semayang? Batal. Jadi kalau terbuka, kena tutup selalu. Kita buat keloh tapi patah. Kita pun semayang jemuk. Oh. Ha, uh, lepas tu pakai kain belakang. Lah. Uh, Luar-luar tak di tu basuh habis dah. Mandi, mandi patah, pakai kain. Jadi tengah pakai mayang-mayang tu. Angin kuat, mari kuat patah. Woo. Tolok. Kembang buang habis ke air. Tutup lalu. jangan lelok gitu. Biar ya, tak ada orang patah tu. Ya. ikan, Ika ikan, ikan nak tengok. Baik. Ikan tengok pun keju. Uh, Muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Terkena najis. Namun tidak bersegera membuangnya tanpa menyentuhnya. Uh, dia sebenarnya bukan mas, uh, menyentuh perkataan Uh, mana uh, hamil tanggung dia menyentuh dia lain daripada tanggung dia menyentuh memang tak boleh uh, tak kalau tanggung pun tak boleh juga faham tak jangan tanggung tanggung ni tanggunglah tanggunglah uh, jadi maksudnya tengah-tengah dia sembahyang tiba-tiba terkena najis yang tidak dimaafkan. Dia naji yang dimaafkan ada, naji yang tidak dimaafkan ada. Naji dimaafkan tak ada masalah. Naji yang tidak dimaafkan. Dengar semayang, tiba-tiba orang pasang kipah. Kipah lama tak pasang. Dah PKP kan, dah lagi berjik. Jadi lama tak pasang kipah. Tak cicok ada atas kipah kering dah tak cicok. Hmm. betul tak begitu? Pun pasang kipah, dia duduk antara dua sujuk. Orang pasang kipah tu dia mari lewat dah. Tung jatuh atas riba dia, tak cicok tiga utih. Kering dah. Batas mayang dia. Melainkan kalau dia buang selalu. Buang jangan tanggung. Faham? Jangan tanggung. Jangan setuh. Dah buat apa ni? Tolok ke mana? Ha. Tiuk lah. Tiuk ke? Faham? Ha. Ha. Okey, habis. Ataupun masa kena tu kita nak bangun dah. Kita bangun lalu, dulu. Maka jatuh lah. Jangan. Oh, ambil lah. Tak dalam poket. Ambil <laughs> tak dalam poket. Itu tak boleh. Menanggung. Katanya yang ketiga, mendahului. Mendahului. Atau lambat daripada imam dengan dua rukun fi'li. Kita dalam semayang, dia ada rukun sembahyang. Rukun semayang ada rukun qalbi, ada rukun fi'li, ada rukun qawli. Itu istilah bahasa Arab. Kalau kita tahu makna fi'li, qalbi, qawli, faham lalu lah. Fi'li, rukung yang dinisbahkan kepada perbuatan, rukung fi'li. Rukung qawli, rukung yang dinisbahkan kepada perkataan, yang dilakukan oleh perkataan. Rukung qalbi, rukung yang dinisbahkan kepada hati, dilakukan oleh hati. Niat, rukung qalbi. Baca fatihah, rukung qawli. Baca tasyahu akhir, rukung qawli selawat kepada Rasulullah dalam tasyahud akhir rukun qauli. Betul tak kita? Salam yang pertama rukun qauli sebab kita buat dengan perkataan. Rukun fi'li qiyam. Qiyam rukun fi'li. Sebab kita kena buat rakaat i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud yang kedua, duduk tasyahud akhir. Okey dia dipanggil rukun dia. Rukun fi'li. Okey kita ada rukun qauli, ada rukun fi'li ada rukun qalbi. Apa yang kita nak bincang ni rukun fi'li. Antara perkara yang membatalkan sembahyang adalah mendahului imam dengan dua rukun fi'li atau terlambat daripada imam dengan dua rukun fi'li tanpa sebarang keuzuran. Maksud dia terdahulu daripada imam mendahului imam dua, dengan dua rukun fi'li. Tapi imam masih lagi qiyam. Dia pun habis dia baca Fatihah. Lama tu iman ni nak rokok. Tak apa aku rokok dulu lah. Ha. Uh, Macam gini lah. Oh. Dah lambat lagi nak tolak eh. Lambat lagi. Tak apa aku pergi dulu lah. Aku tunggu dia pada tempat sekian-sekian. Ha. Nah, kita jumpa sana ya. Ayuh Awak dalam semayang gitu kok. Aku pergi dulu tu iman eh. Kita jumpa dalam sejuk lah tu iman. Sebab letih lah. Ya, nak diri lama. Ha. Tu iman tak apa lah. Ha. Tu iman orang muda. Aku orang tua dah. Ha. Kata, kata makmu dalam hati dia. Imang. iman. Kita jumpa dalam sejuk eh. Bergi ha, pergi dulu. Dia pun rokok. Tak ada rokok lagi. Dia pun iktidal. Okey, rokok sekali. Iktidal sekali. Berapa dah? Dua. Apabila dia turun kepada sujud. Dan dia lepas dah daripada kawasan. lepas dah. Daripada. Uh, maksudnya dia. Uh, apabila dia turun kepada sujud. Lepas dah daripada uh, iktidal. Maka batal sembahyang dia. Lepas daripada iktidal. Maka batal sembahyang dia. Baik. Satu. Begitu juga. Ni ayat pertama yang kedua, tu imam dak rakaat lagi. Ha, dia sama dengan tu imam qiyam. Okey ni makmum. Ni uh, makmum makmum ni ni imam eh. Ha, kita tak depan gitu. Ni imam, ni makmum. Allahu akbar, makmum rakaat. Tak imam dak rakaat lagi. Lepas tu tu imam pun Allahu akbar rakaat. Dia pun sami Allahu liman hamidah. Tu imam sami Allahu liman hamidah. Dia pun Allahu Akbar. Maka tak mana tu imam, mana makmum ni. Okey. Kira dua rukun juga. Batal juga sembahyang. Okey, boleh faham? Yang pertama Allahu Akbar. Memang dak rakaat lagi. Sami Allahu liman hamidah. Apa pula? <tuh> Dah habis dua rukun eh. Dia tinggal dua rukun. Allah masuk rukun yang ketiga. Batal sembahyang. Satu. <tuh> Kalau satu rukun tak batal semayang. Mazhab Imam Syafi'i kalau satu rukun tak batal semayang. Tok Imam nak rokok, dia rokok. Allahu Akbar. Lepas tu Imam pun rakok, baru rokok. Baru rokok. Batal tak semayang? Tak. Tapi perbuatan tersebut adalah haram. Dosi. Dia kena bertawabat. Dia kena beristighfar. Okey. Tapi perbuatan tersebut tidak batal. Okey. Yang pertama. <coughs> Yang keduanya adalah terlambat daripada imam dengan dua rukun fi'li tanpa sebarang keuzuran okey ni imam ni dia imam dia tidak rakaq lagi itu baik itidal tidak rakaq lagi bila tiba, tu imam turun dia kepada sujud imam turun untuk sujud maka batas sembahyang dia Melainkan kalau ada keuzuran ada keuzuran contoh keuzuran adalah dia ingat nak baca fatihah maka diwajibkan kepada dia baca Fatihah. Kerana Fatihah adalah rukun sembahyang. Nah, ha, itu dipanggil ada keudra. Nah, ha, Setengahnya katanya tidak yang keempatnya tidak sah solat berimamkan orang kafir. Nah, ha, itu imam orang kafir. Nah, ha, Makmur orang Islam. <laughs> Dia dengan orang kafir. Orang kafir itu pandai belajar baca-baca Quran pandai. Ha, sebab orang Cina duduk dalam perkampungan Islam. Anak atau sekolah pasti. Ada tak gitu? Ada, tapi tetap bukan Islam. Anak atau sekolah pasti. tapi tetap bukan Islam. Apa tu baca belajar Quran pandai. orang Melayu pula Islam tu tak pandai mana baca Quran. Jadi tanya nak sembahyang Zuhur, kawan dia ikut juga. Dah apa nak pergi kali ah. Dah mungkin Islam dah apa ah. Kan kita kawan kan. Dah mula jadi tu imam sebab mu pandang baca. <tid> tak boleh. Ha, orang kapi tak boleh jadi tu imam. Orang kafir tak boleh jadi tu imam. Ikut orang kafir tak sah. Tidak sah salat berimam kau orang kafir. Dan lelaki berimam kau wanita. Orang lelaki jadi makmum. Orang puan jadi imam. Tidak sah. Uh, tuk lelaki dia tidak hafiz. Isteri dia hafizah. Awak ah jadi tu imam kali hari ni. <tid> Saya dak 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 da. Quran dak khotang lagi. Quran dak khotang lagi. Ah. Dak boleh. Baik. Begitu yang khunsa, khunsa ni adalah orang hak yang mempunyai dua kemaluan. dua kemaluan ataupun dia mempunyai satu kemaluan tapi tidak jelas lelaki ke perempuan. dia khunsa. Dia khunsa dia ada dua. Khunsa muskil dengan khunsa wadhah. Khunsa muskil maksudnya tidak jelas lelaki ataupun perempuan. Khunthah wadih adalah khunthah yang jelas dia itu lelaki ataupun jelas dia adalah perempuan. Dan kebiasaannya kalau khunthah yang mempunyai dua kemaluan, kebiasaanlah. lah. Apabila dia meningkat dewasa, dia akan jelas lelaki ataupun jelas perempuan. Dia ada se lagi jenis khunthah, dia mempunyai satu alat je. Alat kelamin se je. Tapi alat kelamin dia tengok sekaligus nampak macam lelaki, tengok sekaligus pula, tengok kali kedua nampak macam perempuan. Maksud jelas, puang? dia ialah lelaki kepuang lah di pelek eh? macam cacak. gitu dan sallallahu alaihi wasallam bataul ha, afiah. Ada jelas. Ah ha, tu khunsah juga. Jadi apabila tidak jelas maka lelaki tidak boleh ikut khunsah. Dia khunsah hanya boleh menjadi imam kepada perempuan. Dia tidak boleh menjadi imam kepada khunsah. Sebab apa dia? Sebab takut dia puang khusau belakang lelaki. Jelas kan? Ha. Nah, jadi dia masalah kita kan ada tiga. Kita ada laki puang khunsa laki dia boleh jadi tu imam kepada orang laki boleh jadi tu imam kepada perempuan boleh jadi tu imam kepada khunsa berapa dah ha tiga faham orang puang dia boleh jadi imam kepada perempuan pak faham orang khunsa dia boleh jadi imam kepada perempuan lima orang puang tidak boleh jadi imam kepada lelaki tidak boleh jadi imam kepada khunsa Dua. Orang khunsa tidak boleh jadi imam kepada khunsa dan tidak boleh jadi imam kepada lelaki. Jadi semua sekali ada sembilan. Lima sah, empat tak sah. Habis. Okay, kita masuk dalam perbahasan baru iaitu perbahasan sembahyang Jumaat ah dan Jema'ah. Katanya salatul jumu'ati wal jama'ah. Wal jumu'atu. Dia boleh baca dua. Wal jumu'atu wal jum'atu. Boleh baca dua. Mi. والجمعة كانوا يدلعون القرآن جمعة يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. بي والجمعة فرض عين على كل مسلم ذكر حر حاضر بلا عذر شرعي كالمرض والمطر. ومن شروط الجمعة الخطبتان.

Oh kita lain. Khotan dah. Ini kata dak ada dak oh, siapa? Pulak dah. Waqira'atu ayatin min al-Qur'ani mufhimatin. Baca mufhimah. Sebab mufhimah na'a kepada ayatin. Fi ihdahuma. Hak tu dibaca mufhimah tu juga. Kita eh, ada Oh, tak ada bagi. Baca dengan mufhimat Sebab mana na'a kepada mana? Ayatin. Ayat. Ha. Ah. Baca na'a kepada ayatin. Wa qira'atu ayatin mu'min uh, al-Quran mufhimatin dan boleh baca mufhimatan pun boleh. Ha nah, sebab tak oh, apalah panjang sangat kalau kita bincang dia ah. Dia qira'ah masdar idhafa kepada ayah, idhafa masdar kepada maf'ulun bih. Maka ayatin ah uh, dia maf'ulun bih bagi qira'ah. Maka sebab tu boleh baca mufhimatan, boleh baca mufhimatin, boleh baca mufhimatan. Sebab ia na'a kepada ayatin fi ihdahu والدعاء للمؤمنين في الاخ في الاخيره ويجب ان يخطب قائما متطهرا مستورا مستور العوره ويجب الجلوس بينهما فوق طمانينه الصلاه والموالاه وصلاه الجماعه وصلاه الجنازه فرض كفايه وصلاة الجماعة وصلاة الجنازة فرض كفاية. أوكي، مقصودني صلاة جمعة دان صلاة جمعة. صلاة جمعة دان صلاة جمعة. Okey, kita ada solat Jumaat. Solat Jumaat, solat yang dilakukan pada hari Jumaat. Uh, yang menjadi pengganti kepada semayang Zohor. Sebab semayang yang dilakukan pada hari Jumaat banyak. Betul tak? Banyak tak? Berapa semayang? Ha? Tak tahu berapa semayang? Lima semayang lah. Lima waktu sehari semalam lah. Kedok. banyak campur sunat. Banyak kedok kita. Kita tak kira sunat ni kira wajib. Baik. Salat Jumaat dan salat Jumaat. Hukum salat Jumaat adalah fardu ain. Fardu maksudnya kewajipan. Kalau buat dapat pahala, kalau tinggal berdosa. Itu fardu ain. Ain makna kewajipan atas setiap seseorang. Bukan fardu kifayah. Fardu kifayah asal kata ada orang buat, maka lepas ada orang lain. Fardu ain setiap seseorang kena buat. Orang yang cukup syarat, daripada satu keluarga sekalipun kena pergi belaka. Tidak memadai, ayah dia pergi tapi anak dia tak pergi. Hak hak cukup syaratlah. Ah ha, tidak memadai. Mesti kena pergi belaka. Hak yang cukup syarat. Fardu ain bagi setiap lelaki. Jadi bermakna orang puang bukanlah fardu ain. Orang puang tak dosa tak pergi. Faham? Ah, ha, lepas tu orang puang kalau tak pergi, tak semayang. Eh, tak. Orang puang semayang dah. Semayang Zohor. Dan kalau orang Puan nak pergi boleh ke tak? Boleh. Kalau orang Puan pergi dia kena semayang. Jumaat bersama dengan Imam. Lah. Bagi pergi boleh lah. Semayang Jumaat bersama dengan Imam. Dua, -dua rakaat. Lepas tu dia kena buat zuhur mula ke tak? Tak dah. Okay. Bagi setiap lelaki. Yang Muslim. Bermakna lelaki yang kafir. Tidak diwajibkan. Yang merdeka. Lelaki yang... yang Hamba wajib ke tak? Tak wajib. Uh, tapi kalau hamba pergi, sah. Tak ada masalah. Cuma tidak ada kewajipan. Dan tidak mempunyai uzur syar'i. Kita di sana ada uzur syar'i. Uzur yang diambil kira oleh syarak. Uzur syar'i. Uh, dah apa awak nak pergi semayah Jumaat? Apa awak nak pergi semayah uh, Jumaat? Sebab ada lagi eh saya dah habis lagi kerja-kerja sikit lagi kerja. Ha ah, tu bukan uzur syar'i, pekerjaan bukan uzur syar'i. Dalilnya ya ayyuhallazina amanu ya ayyuhallazina amanu ku... aku tiba pula. Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Apa tu? Wadharul Bay' Mende wadharul bai'. Mungkin dia tinggal jual beli. Jual beli tu mende pekerjaan. Bukan kena tinggal juga beli. Pekerjaan bukan udur syar'i. Faham? Apatah lagi kalau sukan. Dia baru dah pergi jemaah sebab ada pertandingan bola. Pertandingan badminton. Hiking ke bukit. Ada um, dia, uh, konvo uh, basikal. Ha Allah Rabbi. Ha, ganuh habis. Itu bukan uzur syar'i. Huk tu bukan uzur syar'i. Dia kerajaan kerajaan eh? Ada kira kerajaan ke ada kerajaan. Hak yang seluruh mau buat ni kerajaan, segala kerajaan, yang memiliki segala kerajaan. Faham? Kerajaan Perdana Menteri ke, Agong ke, apa semua sekali di sisi Allah sama je dengan orang biasa. Orang hak dak cetok. Dia penilaian di sisi Allah bukanlah darjat martabat yang kedudukan yang dimiliki oleh seorang, tapi inna akramakum indallahi atqaukum. Orang hak yang paling mulia kalangan kamu kalang diisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Baik. <coughs> Katanya tidak mempunyai uzur syar'i. I. Contoh uzur syar'i, contoh uzur syar'i seperti sakit. Dan kalau dibimbangi uh, COVID-19 sebagai contoh uh, di tempat-tempat orang -tempat yang jangkitan tinggi, merah maka di termasuk dalam uzur syar'i. Hmm. Ataupun hujang sebagai contoh udzur syar'i. Hujang lembak basuh baju apa semua sekali, udzur syar'i. Ah ha, payah benda tu. <coughs> nah, kalau nak main geng, ha tu bukan udzur syar'i, nak main geng. Sikit-sikit lagi nak habis, sikit lagi nak lawan sikit lagi. Ha tu bukan udzur syar'i waktu tu. Hmm. Nak cari kambing eh, sikit lagi, sikit lagi nak makan kambing. Itu ha, tak boleh. Itu bukan uzur syar'i. Yo. Okey abih, katanya antara syarat solat Jumaat ah ialah adanya dua khutbah. Perinciannya seperti berikut. Ha, jadi syarat solat Jumaat ah mesti kena ada dua khutbah. Perincian seperti berikut. Rukun-rukun khutbah, rukun khutbah Jumaat ah, yang pertama memuji Allah. Yang kedua berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga berpesan agar bertakwa kepada Allah. Dia rukun khutbah mesti kena baca dengan bahasa Arab. Lepas membaca sekurang-kurangnya sepotong ayat daripada Al-Quran yang boleh difahami. Ayat Al-Quran yang boleh difahami. Qul huwallahu Allahu ahad. Faham tak? Kata ulama ya Muhammad, dia adalah Allah yang maha esa. Faham tak? Faham? <coughs> dia ada ayat, satu ayat tapi tak faham. Mereka kita kena tengok ayat sebelum dengan ayat yang selepas. Faham? Ada ayat yang satu ayat tapi tidak difahami. Melainkan kena tengok ayat yang sebelum dan ayat yang selepas. Mesti kena ayat yang difahami. Faham? Baik. Al-Haqqah. <tuh> Nunu. <tuh> Nun. Okay, satu ayat tu. Faham tak? Faham tak maksud Nun? nun ni Allahu <laughs> a'lamu bi Okey, ada jadi. Mesti kena ayat yang difahami. Satu ayat yang difahami. Satu ayat aje. Yang wajib satu ayat sahaja. Dan nak baca mana? Membaca sekurang-kurangnya sepotong ayat Al-Quran yang boleh difahami. Yang mana pembacaan ayat tersebut fi ihdahuma. Jadi tak ada uh, uh tulis tu fi ihdahuma. Kena letak. Menaik kira sebelum ni, kira. Fi ehdahumah pada salah satu daripada dua khutbah dia baca sepotong ayat ni pada salah satu, yang rukunya salah satu. Sama ada khutbah yang pertama atau khutbah yang yang kedua. Yang kelima mendoakan kebaikan orang beriman pada akhir khutbah. Maksudnya pada khutbah yang kedua kita berdoa untuk orang yang beriman. Allahumma fihrilil mukminin wal mukminat. Akitu khutbah. Berkhutbah dalam keadaan berdiri. Bersih daripada hadas dan menutup aurat. Nah, bersih daripada hadas dan menutup aurat ini bukan rukun. Hak ini, ini, termasuk dalam dia. Dalam syarat sah khutbah. Nah, dia khutbah dalam keadaan berdiri. Mereka bagi orang yang tidak mampu berdiri dia boleh duduk. Amin hari itu dak berdiri. Siapa masa tugas? Ya, tak ada masalah. Khutbah, dah nak khutbah wala dak berdiri. Duduklah. Dah semayang kaki duduk tak ada masalah boleh. Orang kata pelik. Orang kata pelik pun orang belajar. Orang belajar tak kata pelik pun. Faham? Orang dah belajar tak boleh ambil kira. Orang dah tahu tak boleh ambil kira. Kalau kita ambil kira dengan orang Orang dah tahu kok. Hmm, habis benda yang maksud banyak benda yang perlu kita kena tinggalkan kan. Tak ada masalah. Ha, tapi sebaik-baiknya. Sebaik-baik kita. saat ni boleh kita nak kata sebaik-baiknya. Sebaik Mungkin ke orang lain. Ha. Alah bersungguhnya dah bangun. Ha, nak, nak baca khutbah kau Nak jadi imam kau Orang lain, orang lain sehat ramai tu kan Baik <tuk> ha, Jadi pendek Pendek kata Rukun khutbah mudah je uh, Rukun khutbah mudah sahaja Rukun khutbah semua sekali ada berapa Ada lima Yang pertama memuji Allah Yang keduanya Berselawat kepada Rasulullah Yang ketiganya ber berwasiat dengan takwa. Yang mana tiga ni, tiga ni. Tiga ni ada pada khutbah yang pertama dan khutbah yang kedua. Okey, boleh. Yang ketiga, eh yang keempat. Yang keempat adalah baca sepotong ayat yang dapat yang memberi faham, yang ada makna yang yang boleh difahami ayat tersebut. Sama ada baca pada khutbah yang pertama atau khutbah yang kedua. Baca ayat Quran dak kira, boleh berlaku khutbah pertama pun apa, khutbah kedua pun apa. Nak baca dalam dua-dua khutbah pun tak apa. Yang kelimanya, berdoa untuk orang beriman. Oh, ni khusus untuk khutbah yang kedua. Okay, ni lima rukun khutbah. lima rukun khutbah ni kena ingat. Ingat molek. Ha, sebab benda ni dia, dia mungkin kita akan jumpa, mungkin akan tersekepok dengan kita. Maksud benda tersekepok. Ha, tok, tok Bila pesang. Tok, eh, Tok Bila pula. Tok Khotik pesang. Pernah tak berlaku Tuk khatib Pesang? Pernah. Ha, pernah berlaku. Ini masjid masjid kita eh. Masjid kita pernah berlaku Tuk khatib Pesang. Kali ini sedang. Sedang. Anda siapa lewat hari tu? Masa tu anda nak jadi pengerusi lagi masjid. Ha, uh, masa tu. Anda nak buat apa ni? khatib dia nak dak dia, dia nak pesang. Dia tak apa siapa nak pesang. Tapi pesang ni nak buat apa ni benda yang iktirari bukan benda yang pilihan kita. Ah eh, pesang kali, ngek pesang. Bukan gitu. Bukan gitu orang hak yang tambu pesang. Tapi pesang nak buat ni. Okey, kalau bujur ada benda. Ha uh, tok khatib, uh, imam. Depan tu kalau imam nak panggil kau. Ha. No. Dok keselok. Uh, jadi kalau imam nak mari apa semua sekali, kita, tahu dah rukun khutbah rekah aje. Ha uh, apa aku naik hari ni. Pak benda kita nak bayar Jumaat kan. Tak nak balik mula. Ha. Uh, naik ah. Ya. Lepas tu نخطبوها منه؟ كهل يخطبوها الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله اتقوا الله قال الله تعالى انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر هدوء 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 اسكت يا الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله اتقوا الله Allahumma ghafir lil mu'minin wal mu'minat. Selesai. Baik, okay, selesai dah. Okey kita bayang dah ke Jumaat. Dah okay, selesai. Ha, ada standby dah kan? <laughs> ada dah standby. Ha, sebab kita tahu dah ada hukum khutbah. Faham? Ha? Lebih baik hak oh, tu daripada khutbah sejang rukun tinggal. Eh hey, sungguh. Pernah berlaku tak ini? Dia terganu pernah berlaku. Ha, dia pernah berlaku dijemput ahli politik untuk berkhutbah. Tapi tidak tidak tahu dia khutbah senjang. Kak pukul 2 baru sudah. tapi anda nak kau buat masjid mana? Pergi tahu masjid mana? Dua kali. Dia tergandung dulu. Tapi ini dalam 10 tahun lepas. Lebih kurang. Lama dah. Lama sangat dah. Last kali, ustaz-ustaz, budak-budak pelajar-pelajar agama balik semayang mula. Sebab benda. Tuk khatib dak baca khutbah, pakak berok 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 bahan kerajaan, berok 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 berok, berok bahan kerajaan pun susah sekali. Lah sekali tinggal rukun khutbah dak setakat. Mayam mula. Ha, di Terengganu. <laughs> Maksudnya daripada mu khutbah sejam, tinggal rukun khutbah, dak usah terus khutbah ha. mu. Baik. Eh, mu pakai rukun-rukun rukun khutbah je dak cakap bab lain. Ha, tu kalau kira nak perbandingan ni antara dua tu. <laughs> Baik. Ha, kalau nak cakap agak sikit mudah aje. Ha, cakap sikit. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah ittaqullah. Allah Taala qul huwallahu ahad. Ha, saya nak pesan sikit eh. Saya tak pandai nak cakap panjang-panjang. Saya tak pandai nak cakap luo eh. Saya tak pandai nak cakap-cakap hak -cakap yang susung ayat. Saya nak pesan cara kapung-kapung aje. Eh. Ha. pakat jaga sembahyang jumaat oh belaka. Sebab saya tengok Tak payah nak mari sembahyang jumaat oh, eh. Kalau subuh kok 2 3 orang aje. Kita kata orang Islam. Ha. saya nak pesan gitu aje duduk. Lepas <laughs> tu, Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ittaqullah. Allahumma gfiril mu'minina wal mu'minat. lagi, yang nak ingat selagi. Amba nak tengok anak-anak dara orang kapung ni. Amba nak cakap dengan bahasa bahasa kapung je. Ni anak, -anak dara ramai. Hak nak tutup aurat Allah Rabbi. Amba tengok sendiri pun. Rasa nak nikah baru mula tengok. Banyak gitu teru atas. Tutup pakat tutup aurat. Dosa tak baik. Oh. Kau ajak masuk kapung tu. Okey, baik. Okay. Selesai dah. Ha, nah, kita bayang. Ha, huh. mudah je. Ha, rukun kutubah. Ha, buat gitu kau <kok> kali. <laughs> nah, Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ha, <coughs> nah, berkhutbah dalam keadaan berdiri bagi orang yang mampu. Ha, nah, kena berdiri bagi orang yang mampu. Bagi khatib yang mampu, bagi khatib yang tidak mampu, maka tidak perlu sembahyang dalam keadaan berdiri. Eh, sembahyang pula. Khutbah dalam keadaan berdiri. Bersih daripada hadath. Mesti kena bersih daripada hadath. Ha, mesti kena bersih dalam daripada hadath. Hadath kecil, hadath besar. kalau tidak ada hadath, maka tidak sah khutbah dia. Kalau, eh, kalau, tidak ada hadath pula. <laughs> kalau berhadath, tidak sah khutbah dia. Dan mesti kena menutup aurat. Mesti kena benda menutup aurat. Ha, kalau tak tutup aurat, Maka tak sah khutbah dia. <laughs> tak tutup aurat. Ha tu ya. Untuk tu memang duk main jing sok orang. Ha, uh, jadi nak tunjuk kat body eh. <laughs> uh, jadi pakai seluar bawah pusat. Uh, buka gitu untuk khatib. Tak boleh suruh makmum takut sikit. Ha uh, tu uh, tak boleh gitu. Ha, uh, mesti kena tutup aurat. <laughs> yeah. Ataupun tu khatib pakai comel dah. Untuk uh, tu macam-macam pakai. Jubah dalak. Jubah luar. Jubah pokok oh, pula. Lepas tu serbang. Tutup. Lepas tu benda ridak pula. Oh banyak. Tasbah lagi macam-macam. Penuh di tubuh dia. Apa kain lu tak tahu. Oh hebat tu khotik ni. Tiba-tiba masa naik. Bahan di paku. <laughs> bahan di paku habis. Wabek cari. Ha, dah. Cari habis eh. Ya khutubah lah. Nak khutubah eh. Cara-cari lah. Cari, ya. Sedangkan cari saat itu mendedahkan, menapakkan aurat maka tak boleh. Sebab antara syarat sah khutbah mesti kena menutup aurat. Katanya syarat wajib khutbah Jumaat. Nah, dia ada syarat pula. Nah, dia ada syarat wajib khutbah Jumaat. Syarat wajib. Nah, mana syarat wajib eh? Bukan syarat wajib. Dia syarat sah ni bukan syarat wajib nah, tak boleh tak syarat wajib Kena syarat sah eh? dia syarat wajib khutbah Jumaat. Ha, dia bukan syarat wajib, syarat aslah. Dia syarat wajib lain, syarat sah lain. Ya? Faham tak? Baik. Khotib duduk antara dua khutbah dengan tempoh yang lebih lama berbanding tempoh tamak ninah dalam sadat. Jadi gini. Dia di antara dua khutbah tu mesti kena duduk. Dah kadar mana duduk? Duduk ni lama sikit daripada tamak ninah. Dah tamak ninah lama mana tamak ninah? Tamak ninah adalah kadar tempoh ucapan subhanallah. Subhanallah. Dua saat. Lebih kurang. Tak sampai pun dekat-dekat. Okey, jadi dia duduk lebih daripada dua saat. Okey, duduk dalam tiga saat pun tak apa ha, dah. tapi dia ni lama sikit kan duduk kan? Tak ada masalah. Duduk sekadar baca ang surah Al-Baqarah. Boleh? Eh surah apa? Al-Baqarah. Al-Baqarah kok. Sejak setengah ha, duduk. Bukan surah Al-Baqarah, surah Al-Ikhlas. Tukar. Bukan surah Al-Baqarah, surah Al-Ikhlas. Okey abi. Yang keduanya al-mualah iaitu berterusan dan tidak terputus dalam tempoh yang lama antara uh, rukung tersebut. Mualak, mualak ni maksudnya dia kena mualak di antara khutbah yang pertama, khutbah yang kedua dan khutbah dua khutbah dengan sembahyang. Itu maksud mualak di sini. Uh, mualak adalah untuk khutbah yang pertama, lepas itu, dan khutbah yang kedua, Lepas tu, dua khutbah dengan sembahyang. Okay, boleh faham? Jadi dibaca khutbah yang pertama, Tok katik kata, e kita berhenti kejap lah. E sebab lapar perut eh, nak pergi makan nasi tu. Nak pergi buku nasi kejap. Nanti Amu bagi sambung mula khutbah. Uh, ikut anak-anak amdir tu, baca Quran ke apa, baca Quran boleh okay. ke? Kata Tok katik Tok katik buah nasi apa sesuka dia. Oh, nambah, nambah. Setengah jam baru mari pula sambung khutbah. Itu ha, uh, putus mualak. Ataupun lepas daripada lepas daripada baca dua khutbah ha tok kata Allah hamba tadi lepas makan nasi Ambil ingat nak no, cucu rokok ke okay? contoh ha, ada kang tok imam isak rokok kang anda dah isak rokok ha tok imam kita tak, tak tak ada isak rokok kang ha, ha. majoriti tak ada isak rokok tapi ada kok tok imam isak rokok kang ha, ya orang hok kuat isak rokok ni lepas makan dia isak rokok sudahlah ha. tok imam kata kejak-kejak ah eh. hamba ada hasiat kejak-kejak Padahal dia tak boleh kena kena pergi cucuh rokok. Bukan maksud anak kata halal rokok dak. wakok oh, rokok Kita nak contoh je, kita nak contoh je. Rokok harang, tak boleh sat rokok. Melainkan kalau wakok daun tu eh uh, uh sikit. kalau wakok segi tu kerahlah, haranglah. Kalau wakok daun gengang sikit. Jadi uh, Tok Khatib pun pergi, isap okok dulu. Uh, lepas tu baru sambung semayang. Putuh mualak, tak boleh. Katanya syarat wajib khutbah jemaah. Khutbah khatib duduk antara dua khutbah dengan tempoh yang lebih lama berbanding dengan tempoh. Okey, tu dah kan. Okey, okay, salat berjemaah dan salat jenazah hukumnya fardu kifayah. Ha, dia salat berjemaah, hukum dia fardu kifayah. cuma di sana ada pandangan, sebahagian uh, pandangan mazhab Imam Syafi'i mengatakan bahawasanya sembahyang solat salat jemaah bukan fardu kifayah tapi sunnah muakkadah. Baik. Sama juga dengan salat jenazah. Nah, jadi kalau ada orang sembahyang jumaah oh, maka tak apa dah orang lain tak sembahyang jumaah oh. tapi kita kena ingat kita kena ingat kita kena ingat eh ah. dan masalah sembahyang jumaah oh, walaupun uh, ada pandangan yang mengatakan fardu kifayah ada pandangan yang mengatakan sunat mu'akadah, tapi dalam masa yang sama di sana ada pandangan yang mengatakan fardu ain bagi lelaki sembahyang berjemaah oh. dan yang lebih teruk, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada sembahyang bagi mereka yang mendengar azan mereka di masjid Muda, tidak ada sembahyang bagi mereka yang mendengar azan mereka di masjid. Mesti kena sembahyang berjemaah. Oh. Walaupun dalam mazhab Imam Syafi'i mengatakan sembahyang jemaah oh, hukum dia sunat muakkadah fardu kifayah tapi kalau orang dengar azan dia mari majid, maka tidak ada ganjaran pahala sembahyang dia. Sebab dia telah melakukan perkara yang makruh. Sembahyang tak ada ganjaran pahala. Nah, sebab kata Rasulullah tidak ada sembahyang, kata Rasulullah tidak ada sembahyang bagi orang yang mendengar azan melainkan dia kena hadir ke masjid. Faham? Ada seorang buta di zaman Rasulullah, dia pergi jumpa dengan Rasulullah. Dia minta keuzuran daripada Rasulullah untuk untuk tidak hadir ke masjid untuk semayang berjumlah. Pak Sebab tidak ada orang yang boleh bawa dia. Maka pada peringkat awal, Rasulullah izinkan dia. Tengok orang buta. Rasulullah suruh mari masjid. Lepas tu, dia mari minta izin dengan Rasulullah untuk tidak hadir kepada masjid kerana tidak ada orang yang dapat bawa dia. Ini disebut dalam hadis. Tak ada orang yang dapat piping dia. Maka ketika tu Rasul nak bagi izin dia. dia. Lepas dia pun balik. Ke dia kona tu Rasul pun panggil semula. Rasul kata, mu dengar tak bang? Dia kata, dengar. Okey, kalau gitu tak ada bagi bagimu. Tidak ada kelonggaran. Mesti mu nak bagi. Jangan main. Sebab semayang cuma. Oh. Sebab tu kena jaga semayang berjemaah. Baik. <tuh> Dan ramai ulama-ulama kita, ulama-ulama kita cukup menekankan sembahyang berjemaah. Dan sehingga kang ana pernah dengar tok guru tok cerita tak ingat tak tak ingat tak, tak, tak ingat tak ingat semayang, ah tok Kalau dia ada sembahyang jemaah dia akan cari siapa-siapa yang boleh dia sembahyang berjemaah. Tidak akan sembahyang seorang. Tak silap ingatlah. Ha hmm. baik. <tuh> Jaga sembahyang berjemaah semayang berjemaah ada kekuatan yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi. Ada kebaikan dan kelebihan yang Allah Taala bagi. Salat berjemaah dan salat jenazah hukumnya adalah fardu kifayah. Seterusnya kata as-salawatul masnunah, sembahyang-sembahyang hak yang kita dah terjemah sebab ada dah orang. Wal idani wal kusufani wal witru sunan sunanun muakkadatun wa kadha rawatibus salati wa wat tarawih sunanul sunanun laha fadlun wa thawabun azim. Ha, gitu. Baca gitu ah. Ha? Wa duha sunanun laha fadlun wa thawabun azim. Okey, solat solat sunat. Salat solat sunat dia banyak solat sunat. dia ada solat sunat dia terbagi kepada dua. Ada solat sunat yang dituntut kita buat secara berjemaah dan ada solat sunat yang tidak dituntut kita buat secara berjemaah. Ha, cuma solat sunat banyak. Uh, antara solat sunat. Solat sunat ni maksud dia kalau kita buat dapat pahala. Kalau kita tidak buat, tidaklah berdosa. Solat hari raya. Hari raya benda Idul Fitri dan Idul Adha. Uh, dia bahasa bahasa Arab, Eid. Bahasa kita, Aidu kan? Idul Fitri, Idul Adha kan? Bahasa Arab, Idul Fitri dan Idul Adha. Uh, jadi apabila hari raya, uh, maka sunat kita semayang. Walaupun masjid, orang tak semayang. Contoh kata setengah-setengah tempat Oleh kerana kih tinggi Maka pihak pemerintah Dia nak ui semayang Daripada segi hukum salah tu Tak salah tu Pihak pemerintah yang tanggung dosa Kalau sekiranya benda yang dia buat tu Tidak sepatut Dia tanggung dosa Dia tanggung dosa tu Kecuali yang pihak pemerintah Dia akan bertanggungjawab Di hadapan Allah SWT Tapi bila pihak pemerintah Tak bagi kita semayang di masjid ayah yakin Baik Kalau dia buat benda tu betul Dia dapat pahala Kalau dia buat benda tu salah maka dia berdosa. Ha, kita tak ada masalah lah nak apa ni. Ha, melainkan kalau kita terlibat dengan pemerintahan, kita kena bagi nasihat lah. Sama-sama kita jangan. Kita buat berdiam diri. Kesalahan yang dibuat oleh geng kita, senyap tak boleh. Itu. kita kena tegur lah. kesalahan tetap kesalahan. Ha, Al-haqqu al -haku, al ahakku ayyutaba. Benda hak yang sebenar, hak yang lebih patut bahawa diikut. Memang kita kasih belaka ke kawan-kawan kita, kawan kita kita kasih. Tetapi sebenarnya kita lebih kasih kepada benda perkara yang sebenar. Perkara yang sebenar lebih kita kasih berbanding dengan kita kasih kepada kawan kawan kita, kepada sahabat-sahabat kita. Baik. <coughs> Jadi katakanlah di tempat tersebut orang masjid kena tutup sebab COVID-19. Maka tetap sunat kita semayang. Tetap sunat kita semayang hari raya. Semayang di mana? Semayang di rumah. Dia tak pandai khutbah. Dia khutbah hari raya itu hukum dia sunat. Pandai khutubah, tak pandai khutbah, tak payah khutbah, payah benda. Faham tak lagi? Ha? Bayang saja. Tak akan tak boleh nak khutbah depan bini, depan anak-anak. Kau duk belebel semua tu boleh. Kena <laughs> benda dia. Guna perka perkara kau belebel tu dalam khutbah. Oh. Kau ha. duduk ke bini, belebel ke anak. <laughs> duk nasihat ke bini, dia nasihat ke anak. Ha. Uh. Jadi guna lah tu lah. Orang mudah je aku Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah ittaqullah. Uh, ayah nak baca ayat man dia hari ni ayah dah ingat ayat man dia ingat dah pernah surah-surah ayah ingat Suruh tu dengar kata bah baca ayat gitu ayah nak baca ayat man dia hari ni dia ah uh, ayah baca ayat ni ah ha. dengar molek ayah nak baca ayat ke okay? ah uh, kalau salah tegur ah uh, ayah pun tak apa nak pandai agak baca ayat ayat eh uh, belajar tak tak apa nak tinggi mana belajar malas masa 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 belajar dulu ah uh, dah awak-awak jangan awak malas Gitu jawab aja gaya. Kan nasihat ada tu kan? Uh, tengok. Ha. Uh, uh, mok dia tu. Ha, uh, jangan kuat nak main geng tu. Uh. Jangan kuat sangat duk main asyik tu. Tekan sikit ngaji-ngaji anak tu. Anak, anak baca Quran tu. Uh, ha, tekan sikit mok dia tu. Uh, ha, nampak. Ha, uh, kalau raya gitu lalu. Duduk gitu lalu. Ha, uh, kita raya sungguh eh. laku tu bohong. Dah rumah kita. Jangan ambil video. Atau dalam grup uh, guru Asad, dalam uh, buat live Facebook. Jangan. Ya? Ini sama-sama kita je. Dengar malik tu. Oh. Entah abang-abang Tengok mo buat kerja tu tolong got batu-batu got sikit. Ha, tolong basuh-basuh apa semua sekali. Tolong got mak, dok siang ke mo ah. kan kita tolong mo ni dapat pahala besar. Oh kamu gitu je payah ke? Ha okey. Apa ayah nak duduk dah. Nak rehat sekejap. Ha, tak ada kita sambung kutubah kedua pula. Ha. Ha? Dok baca ayat Quran ni. Oh ingat. Tak apa baca adalah dalam kutubah yang kedua. Oh ayah dah ingat ni baca ayat Quran ni. dah. cedah. Ah dok ni dah ingat. Dah apa ayah baca dalam kutubah yang kedua sebab baca ayat Quran kan boleh pada salah satu kan. Nah hmm. jadi mudah je benarnya. -benar. Faham? Ha, dah kita boleh cakap boleh lah. Ha. Ha, Kutubah tak akan. Ketua apa? pun ketua. Sebab apa kena kutubah depan anak-anak ketua apa? Allah dah lalu mu. Orang oh, kata kata Allah. Yang sebenarnya Allah kan. Allah dah lalu mu depan anak pun mu. mu ketua kok. Depan bini ketua kok. Oh, dah lalu gitu. Kena pergi buat depan kami. <laughs> Kalau depan bini Anak ketor <coughs> Okey habis Seterusnya kata dia uh, Solat dua gerhana Gerhana matahari Dengan gerhana Gerhana bulang Gerhana matahari Gerhana bulang Orang dah buat mayam mejik Pun kita buat rumah kita Lepas tu Khutbah Khutbah kita ke pasal ni mudah je Khutbah bukan payah sangat uh, Khutbah sunat Dah buat pun dah apa Hukumnya, hukum solat sunat hari raya, solat gerhana matahari, gerhana bulan. Hukumnya adalah sunat mu'akad. Maksudnya, sunat benda yang dituntut oleh syarak, yang mana tuntutan adalah tuntutan yang cukup kuat. Begitu juga solat sunat rawatib. Solat sunat rawatib adalah solat sunat yang mengiringi solat fardu. Sebelum zohor selepas zohor, sebelum asar. Lepas asar ada tak ni? jangan kata dia pun lepas asar. Sebelum maghrib, lepas maghrib, sebelum isyak, lepas isyak. Sebelum subuh. Lepas subuh tak ada. Lepas asar dengan subuh tak ada. Baik. Ha, sebelum zahur ada. Sebelum asa, uh, lepas zahur ada. Sebelum asar ada. Lepas tu sebelum maghrib, sebelum lepas maghrib. Sebelum isyak, lepas isyak. Sebelum subuh. Jadi hak yang tak ada, hak lain semua ada. Sebelum selepas. Malaikang asar dengan subuh. Tak ada selepas. Ha, cuma hak yang sebelum selepas tu ada hak yang, yang mu'akad dan ada hak yang gairu mu'akad. Sebelum asar, gairu mu'akad. Sebelum maghrib, gairu mu'akad. Faham lagi? Sebelum isyak, gairu mu'akad. Dia ada hak yang mu'akat dan ada hak yang ghairu mu'akat. Sebelum Zohor, mu mu selepas Zohor, mu'akat. Selepas Maghrib, mu'akat. Selepas Isyak, mu'akat. Sebelum Subuh, mu'akat. Baik. Katanya, <coughs> hukumnya juga sunat mu'akat. Salat sunat, salat duha dan taraweh, kesemua salat sunat ini mempunyai kelebihan dan pahala yang sangat besar. Salat sunat duha, salat sunat taraweh, cuma sebenarnya salat sunat buha masih lagi ada perbincangan di kalangan ulama fiqah. walaupun majoriti menyabitkan tapi masih lagi ada perbincangan di kalangan ulama fiqah berkenaan dengan sembahyang sunat buha. Baik. Ah faslun abi bab sembahyang. Ah kaya kajian-kajian kajian bab sembahyang sebab ni untuk budak-budak ni, untuk budak-budak, maksudnya untuk orang, -orang yang mula-mula baru belajar, dak bukan budak-budak kan, budak-budak di sebuah ilmu. قالوا عمر ده tapi dalam المو فصل الصوم واما الصوم وهو الثالث من اركان الاسلام فهو امساك معروف على وجه مخصوص ومنه النيه لكل يوم وتبييتها من الليل والامساك عن المفطرات من الطعام والشراب والجماع والاستمناء بمباشره والاستقاء والاستقاءة بالاختيار wal istiqaati wal istiqaati dia kena buang hamzah pada al ah. ada hamzah kan? Di wal imsaku kena ada hamzah sebab imsak masdar daripada amsaka yumsiku imsak hamzah tu hamzah uh, ah. Hamzat, hamzatu qata hamzatu qat'in hamzatul qata' ah. baik manakala al istiqaaah masdar daripada istiqaaah uh, masdar daripada is taqa yastaqi istiqaa ah. uh, jadi masdar istiqaa ah atau wazang istifaal adalah mas, uh, hamzah pada uh, masdar istifaal adalah hamzah wasal hamzatur wa hamzat waslin maka hamzah wasal tidak uh, perlu tulis hamzah sama juga bil ikhtiar, masdar daripada ikhtaro yahtaru ikhtiyar buang hamzah والاستمناء بمباشره والاستقاءة بالاختيار، أنا سمعت كتبتي والاستقاءة بالاختيار، بربيزيدين والإمساك وكتبتي والإمساك وكتبتي غني والإمساك وسبق همزة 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 قطعين هني همزة وصلين ومن تمام الصوم كف الجوارح عما يكرهه الله تعالى من الأعضاء السبعة الآتي ذكرها وفي الحديث خمس يفطر يفطر نصائم الكذب والغيبة والنميمة واليمين الكاذبة والنظر بشهوة ومن تمام الصوم تحر الإفطار على حلال وعدم الاستكثار من الأكل وينبغي الاستكثار الاستكثار وهمزة وينبغي الاستكثار من الصوم لا سيما الأيام الفاضلة في الشرع والله أعلم وبالله التوفيق أكي فصل ينبغي بركي فصل muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia puasa ni adalah suatu ibadat yang disyariatkan di dalam agama kita dan disyariatkan juga kepada umat-umat sebelum daripada kita. jadi puasa ni bukanlah suatu ibadat yang khusus kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan juga disyariatkan kepada umat sebelum daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalilnya Allah Subhanahu wa taala berfirman ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang, -orang yang beriman diwajibkan kepada kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan kepada umat-umat yang sebelum daripada kamu. <coughs> uh, puasa uh, puasa katanya uh, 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 puasa ialah rukun Islam yang ketiga. Uh, rukun Islam yang ketiga. Uh, puasa rukun Islam yang ketiga. Rukun Islam yang pertama adalah mengucap dua kalimah syahadah. Yang keduanya adalah mendirikan sembahyang. Yang ketiga adalah berpuasa. Pues be. <Evangel> nah, <hypotheses> cuba <Sessúcados> <contribution> <dosis Sess carbono> mari sandaran sekali, Dalih sekali. puasa, rukun Islam yang ketiga, cuba mari da, sandaran, dalil sekali. Fa'akhbirni al Islam, Qal an, Qal al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa, wa Rasulullah, salah Ha, ah, sudah. Tinggal. Ha. Hmm. Ah. Ingat. Al-Islamu anta syahada an la ilaha illallah. Wa anna muhammadan rasulullah. Wa tuqima salah. Wa tu'tia zakah. Wa tasuma ramadhan. Ha. Huh. Yang ketiga ke kan yang keempat? Yang keempat. Okey. Ambil hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada Abdullah bin Umar, Bunyian Islamu ala khamsina." Oh, yang ke-6. Eh, yang ke-5. dia kata yang ketiga? Ha. Yang ketiga. Jadi puasa adalah yang ketiga daripada rukun rukun Islam. Tapi kalau kita tengok dalam penyusunan hadis dia yang ke yang keempat. Bukan yang ke-3. Betul tak? Yang pertama mengucap dua kalimah syahadah. Yang keduanya mendirikan sembahyang. Yang ketiganya menunaikan zakat. Yang keempat berpuasa pada bulan Ramadan. Anak kena kaji balik apa dia kata yang ketiga. Mungkin melihat kepada berlaku pengsyariatan. Wallahu a'lam, mungkin mungkin. Kena tengok semula sebab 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 dia, dia kata hak rukun yang yang ketiga. Nanti kena tengok semula. Anak pun baru perasan. Ha baru perasan. Pernah baca dah sebelum daripada ni kan? Dah ha, tak sedar. Jadi <coughs> rukun Islam yang pertama mengucap dua kalimah syahadah. Rukun Islam yang kedua mendirikan sembahyang. Rukun Islam yang ketiga menunaikan zakat. Betul tak gitu? Oh ya, yeah. yang keempat baru puasa pada bulan Ramadan. Berpandukan kepada hadis yang dikeluarkan oleh Imam Muslim dalam kitab sahihnya daripada Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Tidak begitu. Tapi boleh kita kata yang ketiga nisbah kepada berarti mulai, nisbah kepada pengamalan zahir. Sebab mengucap dua kalimah syahadah dia adalah berkait dengan i'tiqad. Faham lagi berkait dengan uh, benda fiqh uh, kan? yang mula-mula semayang. Yang kedua, zakat. Yang ketiga, puasa. Tapi dalam kitab fiqah, puasa dia lepas, lepas lagi pada uh, semayang, dia puasa dulu baru zakat kan? Nanti anda kena tengok semula. Sebab apa dia susun lagu ni? Ha, tengok semula. Ha, mungkin ada beberapa riwayat yang menyebut bahawasanya uh, puasa adalah rukun Islam yang yang ketiga. Nanti kita akan tengok balik. Wallahu a'lam. Nanti kita cek balik. <coughs> ha, puasa ialah rukun Islam yang ketiga ia didefinisikan, di, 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 didefinisikan, <tuh> ditarifkan sebagai ini definisi puasa menahan diri daripada perkara-perkara yang yang tertentu. Adalah perkara yang tertentu yang tertentu yang kita kena tahan diri. Tak boleh kita makan, tak boleh kita minum, tidak boleh kita bersetubuh dan tidak boleh kita melakukan perkara yang membatalkan puasa. Sebagai contoh lagi selain daripada makan minum bersetubuh, muntah dengan sengaja, memasukkan sesuatu ain ke dalam rongga yang terbuka melalui saluran eh, de, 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 ke dalam rongga melalui saluran yang terbuka Orang yang berpuasa perlu berniat setiap hari pada waktu malam ha, dia orang yang berpuasa mesti kena niat setiap hari patu kena niat kena meletakkan niat tu pada malam hari ha, dia ada dua di sini niat untuk setiap hari kalau kita puasa sebulan 30 kali 30 30 hari kita puasa maka 30 kali kita niat yang keduanya kena tabyi tuha min al-lail kena berniat pada malam hari. Uh, jadi gini. Ah dalam masalah <coughs> dalam masalah niat untuk setiap hari ni ni pandangan mazhab Imam Syafi'i dan pandangan majoriti ulama fiqh. Namun mengikut mazhab Maliki setiap puasa yang disyaratkan tatabur dilakukan secara berterusan memadai satu satu niat. Faham? Tapi majoriti ulama Termasuklah mazhab Imam Syafi'i mesti kena niat setiap hari. Kerana setiap hari adalah ibadat puasa yang berbeza dan berasingan. Jelas kan? Itu yang pertama. Yang keduanya, niat pada malam hari. Niat pada malam hari, tabiitun niyah, hanya khusus untuk puasa farbu. Manakala puasa sunat, tidak disyaratkan tabiitun niyah. Bahkan, boleh kita niat pada siang hari, tapi dengan dua syarat syaratnya sebelum daripada kita melakukan apa-apa perkara yang membatalkan puasa yang keduanya sebelum daripada gelincir matahari. Tidak gitu. Uh, di sana ada hadis. Uh, di sana ada hadis. Yang mana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man lam qabla al siyama siyama atau sesiapa yang tidak berniat pada malam hari maka tidak ada puasa baginya. Lepas tu di sana ada hadis juga. Yang diriwayat daripada Aisyah. Ketika mana Rasul balik ke rumah, Rasul tanya Rasul Aisyah. Hal indakum min ghadak. Ada tak makanan? Ada tak makanan pada siang hari? Ada tak makanan eh? Ada benda tak di rumah eh? Nak makan? Kata Aisyah tak ada. Maka Rasul kata tak apa kalau kita aku puasa. Pada asalnya Rasul balik cari makanan tak mau puasa. Tapi oleh kerana tak ada makanan, maka Rasul baru berpuasa. Niat bila? Siang hari. Maka mazahim Imam Syafi'i melihat hadis yang kata tidak ada puasa bagi mereka yang tidak berniat pada malam hari sebelum daripada fajar adalah untuk puasa fardu manakala hak yang rasul berniat pada siang hari ketika di balik tanya makanang adalah puasa sunat jadi ulama mazah Imam Syafi'i membezakan di antara penghujung waktu niat penghujung waktu niat di antara puasa fardu dengan puasa sunat permulaan waktu niat sama masuk je malam hari iaitu masuk je maghrib boleh dah kita berniat untuk puasa pada keesokannya sama ada puasa fardu ataupun puasa sunat manakala penghujung waktu niat puasa fardu apabila keluar fajar keluar fajar dah habis dah masa niat manakala puasa sunat masih lagi berbaki waktu niat dia sehingga sebelum daripada gelinci matahari sebelum daripada masuk waktu zuhur baik yang keduanya menahan diri menahan diri yang dimaksudkan ialah menahan diri yang dimaksudkan ialah daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa tahan diri daripada perkara yang membatalkan puasa seperti makan minum persetubuhan mengeluarkan mani dengan sendiri dia sebenarnya wadis istimna bi mubasharah ni dia bukan mengeluarkan mani dengan sendiri makna dia wal istimna ni mengeluarkan mani patu bi mubasharah dengan berlaku persentuhan kulit Mengeluarkan mani dengan berlaku persentuhan kulit. Faham? Nah, mengeluarkan mani dengan mubasyarah dengan berlaku persentuhan kulit. Begitu dia kata wal, wal istimna' bi mubasyarah. Ada tak? Hak Arab. Wal istimna' bi mubasyarah. Mengeluarkan mani dengan berlaku persentuhan kulit. Nah, dia mengeluarkan mani dengan sengaja melakukan onani sebagai contoh dengan tangan ke, dengan selain daripada tangan ke, tak kira lah. Maka ia membatalkan puasa. Mengeluarkan mani bi mubasyarah dengan berlaku persentuhan sebagai contoh siung ciung isteri ataupun berpelukan siapa ke terkeluar ter ter mani maka ia juga membatalkan puasa. Baik. Ha. Seterusnya katanya Cuma uh, kitab ni banyak terjemahan banyak uh, perlu diperbaiki semula. Lepas tu ana dapat maklum uh, dia, Ustaz Abdul Hakim Osman maklum kan uh. Dia kata ada hak yang cetakan terbaru banyak dah. Uh, baiki semula. Uh, cuma dia dah dan nak puh ana cetakan baru. Ana ambil cetakan lama eh, ni. Baik. Uh, seterusnya kata dia ciri kesempurnaan puasa. Antara ciri kesempurnaan puasa yang pertama menahan anggota badan daripada melakukan perkara yang dibenci oleh Allah. Ha nah, jadi kita kena jaga anggota badan kita daripada melakukan perkara yang dibenci oleh Allah, perkara yang Allah Taala tidak suka. Ha nah, tu dipanggil dia kesempurnaan puasa. Tapi kalau orang tu niat pada malam hari, dia tidak makan, tidak minum, pada keesokannya tidak bersetubuh, tidak melakukan perkara yang membatalkan puasa, sah dah puasa dia. Cuma puasa yang lebih tinggi lagi bukan setakat dia tahan diri daripada makan minum, bahkan dia tahan diri anggota diri daripada melakukan perkara yang diharamkan. Kerana di sana ada hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yada' qaula zur wal 'amala bihi wal jahl, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa syaratah. Barang siapa yang tidak meninggal perkataan dusta, perbuatan dusta dan jahil, jahil ini perkara maksiat. Perbuatan maksiat perkataan maksiat maka Allah Taala tidak berhajat dia meninggal makanan dan minumannya Allah Taala tidak berhajat maksudnya Allah Taala tidak menerima sebab itulah yang lebih besar lagi bukan setakat kita tahan diri kita daripada makan minum bersetubuh dan mengeluarkan mani dengan sengaja bahkan kita tahan juga diri kita daripada melakukan perkara-perkara yang yang diharamkan. Nah, sebab tu dia kata kesempurnaan puasa. Orang puasa, tapi mulut masih lagi mengumpat, mulut masih lagi menipu, mulut masih lagi uh, menyebar fitnah sebagai contoh. Maka puasa dia sah. Kalau cukup syarat dan cukup rukun. Cuma puasa dia tidak tidak sempurna. Baik. Tercatat dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam lima perkara yang membatalkan puasa, yakni membatalkan pahala puasa. Yang, perti, yang pertama menipu, mengumpat, mengadu domba, bersumpah palsu, dan memandang dengan rasa syahwah. Memandang dengan rasa syahwah. Memandang kepada perempuan dengan syahwah. Leni tak pandang kepada perempuan sungguh pun tengok kepada hensek. Faham? Hak saya seksi. Jadi, jadi, jadi gitu. <laughs> Maka, batal pahala puasa. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengampung dosa kita dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala menerima amalan-amalan hak -amalan yang kita buat walaupun penuh dengan kesilapan dan kekurangan. Yang keduanya berbuka dengan makanan yang halal. jadi kita pastikan makanan hak yang kita berbuka betul-betul halal. Orang hak yang ingin mencapai maqam yang tinggi di sisi Allah, dia kena pastikan masuk ke dalam mulut dia betul-betul yang halal. Benda yang haram jangan masuk, benda yang syubhah jangan masuk, benda hak yang makruh jangan masuk dalam mulut dia. Perkara yang halal. kalau ulama-ulama dulu, ulama-ulama tasawuf, orang-orang uh, soleh dulu memang cukup berhati-hati untuk memasukkan sesuatu ke dalam mulut dia. Selama mana dia tidak pasti benda itu benda yang halal, dia tidak akan memasukkan ke dalam mulut dia. Uh, sebab dia akan memberi kesan kepada akhlak seseorang. Uh, dia memberi kesan kepada akhlak seseorang. Dan tidak berlebihan semasa berbuka. Semasa berbuka jangan makan banyak sangat. Uh, jangan makan banyak. Makan sekadar saja. Ni, kau gi, bazar habis benda beli. Habis benda. Siapa ke tengok orang jual pun kalau rasa uh, benda rasa ingat boleh makan rasa nak makan orang jual tak Lapar sangat ah. Masa tu beli belaka. Lepas buka tu bahang belaka. Jadi macam ular sawa. Dan kali nak sembahyang maghrib pun hak hak tukar habis rakaat. Ah. Sebab mengantuk sangat. Nak tukar rakaat ah. tu nak buat mana? Hak tu perkara biasa kan. Sebab kita lupa. Uh, cuma siapa punca daripada kecuaian kita makan terlalu banyak? Itu jelaslah tu kecuaian kita kan. Jangan buatlah gitu. tu Hmm. Hendaklah memperbanyakkan puasa terutama pada hari-hari utama yang digalakkan untuk berpuasa. Puasa ni di antara perkara hak yang dituntut kita memperbanyakkannya. Hmm. kita memperbanyakkan puasa, terutama hari-hari hak yang ada kelebihan. Hari hari Ashura hari 10 hari awal pada bulan Zulhijjah, hari Arafah sebagai contoh. 6 hmm. hari Syawal, hari-hari cerah Isnin kami, Ah hmm. itu sunat kita berpuasa. Okey muslimin muslimah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, seterusnya kita masuk dalam perbahasan baru iaitu perbahasan az-zakah. Nah, perbahasan az-zakah. Nanti insya-Allah kita sambung balik kita rehat lebih kurang dalam 15 minit ke 20 minit insya-Allah. Kita akan start lebih kurang dalam 9.25. Eh 9.25 pula. 9.45 insya-Allah ha. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa alam. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين